Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Abu Bakar B. Ahmad daripada Kampung Derian Payawah. Saya sebenarnya saya mempunyai penyakit kecil manis. Tapi taklah banyak sangat, cuma 19 saja. Oleh kerana mengidap kecil manis ni, bagi saya tu kehidupan saya ni sebagai seorang lelaki tu dah terjejas. Sebab saya mempunyai isteri yang harus saya beri tanggungjawab sebagai seorang suami. Jadi saya pun mengamalkanlah ubat jus perma, bukan jus Excel dan Express ni, yang mana sekarang ni kecil manis saya tinggal 6. Jadi saya bersyukur sangat-sangat lah. Dan saya juga mempunyai cucu yang mengidap penyakit kanser, dan seorang mak yang mengidap penyakit gout. Jadi saya tidak menggunakan untuk orang diri lah. Dan saya juga merasa bersyukur sangat-sangatlah kerana apa yang saya telah bagi kepada cucu dan mak saya tu menambahkan kebahagiaan lagi lah dalam hidup saya ni. Dan juga saya juga telah merekomendkan kepada kawan-kawan yang mana sakit-sakit kronik ni, supaya mereka pun menjadi seperti saya, bahagia daripada hari ke hari lah. Itu jelah. Dan saya juga ingin menyerulah kepada pesakit-pesakit yang mana sakit kronik tu, gunalah Express dan Excel ni untuk kebahagiaan. Okey, sekian.